Saya ingin terlebih dahulu mengucapkan tahniah kepada Datuk Seri Utama Muhammad bin Hassan atas kejayaan pada pilihan raya kecil ini, yang memang kita sedia maklum bahawa ini merupakan kubu kuat UMNO Barisan Nasional, dan kita juga maklum bahawa kawasan ini merupakan satu kawasan tradisional yang mana ya semua kampung dan ada sebuah bekas felda, dan kita tahu memang keupayaan kami untuk menandingi beliau di kawasan ini memang amat sukar, dan kita dalam tempoh yang terdekat, dalam tempoh 14 hari memang belum cukup, dan tempoh kerajaan Pakatan Harapan mengambil alih kerajaan negeri pun baru saja sekitar setahun. Jadi dalam tempoh setahun ini kita masih memang banyak lagi yang perlu kita tingkatkan dan perbaiki, dan insyaAllah kerajaan negeri mengakui dan melihat bahawa keputusan ini merupakan satu keputusan rakyat, dan kita akan meneliti kelemahan-kelemahan, dan samping itu juga kita akan melihat bagaimana tren pengundi yang sebenarnya. Kalau kita lihat, undi itu tidak lari jauh daripada yang dulu pada PRU yang ke-13, di mana kemenangan beliau hanya bertambah sekitar tak sampai 1,000 vote. Jadi ini menunjukkan kepada kita, walaupun peningkatan undi itu banyak, bilangan pengundi itu ramai, tetapi kita melihat bahawa undi yang didapati oleh Tok Mat tidaklah meningkat begitu tinggi. Jadi kita melihat bahawa ada potensi pada masa akan datang, kerana kita melihat 5,000 undi yang didapati kita daripada 4,000 lebih sebelumnya, atau PRK 13 kita hari ini pun menambah kepada 5,000 lebih. Jadi kita yakin bahawa ada sokongan. Tersebut, di mana berlaku kesilapan sehingga menyebabkan ada yang pengundi China dan India dan sebagainya tidak keluar untuk mengundi, dan sehingga berlaku satu majoriti sehingga 4,000 lebih terpaksa menang. Macam mana? Apa yang telah? Ya, mungkin kita melihat bahawa kita tidak tahu apa sebab sehingga itu. Kita nak study balik kenapa masyarakat China tidak keluar mengundi, dan kenapa juga masyarakat India saya tak maksimum keluarnya, dan ini merupakan satu yang harus kita lihat, kerana kita lihat sepatutnya masyarakat India menerima ataupun melihat bahawa pilihan raya kecil rantau ini sebagai satu peluang untuk mereka menambah wakil mereka di Dewan Undangan Negeri, tetapi nampaknya tidak menunjukkan satu harapan dari menunjukkan bahawa masyarakat India pun masih ramai tak keluar mengundi. Jadi ini sebahagian daripada peratusan yang ada kepada Pakatan Harapan. Kita masih ada lagi 20 adun kita masih mendalui. Mereka masih punya 16 yang seperti dahulu, dan ini tidak ada masalah. Kita tidak akan berhenti, kita akan buat dengan lebih baik untuk kerajaan Negeri Sembilan hari ini. Ini janji saya dan kepimpinan. Saya akan lebih buat. Apabila berlaku begini, saya yakin kalau berlaku ke tak berlaku sebegini pun, saya akan bekerja 24 jam sehari untuk memastikan keselesaan rakyat. Kegagalan Pakatan Harapan menyediakan logistik salah satu punca pengundi penyokong Pakatan tidak keluar mengundi hari ini. Dan lagi satu, ada kata seorang individu yang penting dalam jentera Pakatan Harapan semalam dia hilang isteri begitu saja. Ada dua dakwaan. So, apa pandangan kita pengarah? Kita akan siasat perkara tersebut. Jika betul, kita akan ambil tindakan. Dia bukan ya, kadang-kadang apabila kita stres tu, kita boleh ialah kita buat kerja sukarela. Apabila stres, apabila ditekan, apabila kita perlukan sesuatu, dia tak boleh nak deliver, dia mungkin tinggalkan. Itu yang tak ada masalah. Itu biasa dalam politik. Kita bukan bayar jentera kita. Kita tak bayar jentera kita. Jadi apabila kita tak bayar, apabila memang kita nak yang terbaik sebelum jentera dapat dilaksanakan. Tapi apabila berlaku, bagi saya itu kebiasaan. Dan alhamdulillah pagi tadi pun kita dah selesaikan. Tak ada masalah. Kalau mengenai jentera, yang sabotas tu kita akan siasat. Jika betul, kita akan ambil tindakan. Cuma kita nak buktilah. Kalau ada rakan-rakan yang boleh bertikan bukti bahawa ada sabotas, kita akan ambil tindakan di peringkat parti, peringkat pimpinan, insyaAllah. Tak ada masalah.
bila akan siasatan itu dimulakan? Ya. Bila akan siasatan? Kalau ada postmortem dulu. Kalau postmortem. Kita akan buat postmortem dan kalau ada aduan, kalau tak ada lah. Okay. Ya. Okey. Okay, terima kasih.